Nang pilo kapan? Nang keo, nang keo mana malam? Nang keo mana malam? Keo mana malam? Kau nak nang keo? Apa berapa keo? Undur sok keo. Ah, cah cah, coro dah, coro dah, nomor. Nang itu nama ni mah? Ame ni nama ni. Pilo nama ni terkaya. Bosan. Ah. Nang itu lama nang ke? Hormu. Nono nampok. Ah. Solo, pilo nang itu lama. Nang itu. Oh, kelang lalu mah bihu bazar lho, Bu. Wah. Bihu apa nang tumnon pirik nang lalu kelang lalu, Bu. Wah. Tuh, tuh, tuh. Tuh nang nang lige bihu bazar pini dulu mah. Yang penco ya kenam lalu gede. Tuh, tuh, tuh. Kira ya lah. Solo bihu bazar kenam lalu mana ta? Oh, kenam lalu. Solo pirik ya ta dosu mah. Dosu. Dosu. Ah, cocol lah. Pan buah. Pundra solo cello ma. Bihu bazar solo. Tatai lo ma. Bihu bazar lo ma. Non bihu bihu address lo bo. Ador solo ma. Pundra 500 ma. Non lo kita buka. Kena kau naik minyak ma. Tato. Naik stop car biang selo. Naik Chennai Tamil Nadu lo. Aling tum non, kena kemari kita ambil apaan, dah ini piri kita nama mangsa selo, sob, yo, aling yang selo, sob piri kita nama jadi yang selo lah. Okay, boleh fill, leja ke, wo besar, kota, apa ni, dek lo kemarin. Okay, tu okay, muka, besar. Pilih nama lama. Ah? Pilih nama lama. Nama lo? Nama tempoknya. Tanya kemari tadi. Ah, solo. Misen sana pilih. Oh, pernah. Bihu bazar lah ini. Wah, bihu bazar. Tonton. Apa orang jalan nama? Tanya kemari ya. Orang mana? Net satu. Ah. Orang nomor ya? Orang nomor. Sitar di. Orang nomor. Ah, karpet pima. Okey okey. Karpet satu, paruh kita dua. Tato. Hir jemian berjalan deh. Wah. Ah, kaisa ji? Manggal sih. क्या चल रहा है कुछ नहीं चल रहा है सब ठीक जाएगा ना ठीक है अभी कुछ कपड़ा लेने लेगा क्या नहीं लेगा ना ठीक है ओके हाँ हाँ कोई ना नामें सुन पाको रोंसिंग ओके ना माय ब्री सुकूट टम हाँ सुकूट सुनो जुता लाना माँ सुनो बेचूं लाना माँ हाँ Biar jadi lah. Aku ada bakso mana? Tola, cina lah. Cina. Bicara cima. Lah. Pas tu kita. Irui. Irui.